kopi dia dah rawit. Betul. Kat ais blended. Sekejap. Eh, tengok Facebook aku. Ada nama cuci umian. Tengok. Mana dia? Tidak. Dulu. Tenang je buat ni. Bye, saya nak tutup. Sekali. Ni asyik ada kan? Dik je. Tinggal di sini. Kenapa? Tak payah malam. Asyik nak antolak-antolak ni. Nak datang ni. Betul datang ni, saya boleh ikut ni. Bye untuk sekali lagi ya. Bye-bye.